Anjawan 2021 berupaya menggerakkan pertumbuhan ekonomi domestik sekaligus mampu mencapai pertumbuhan keluaran dalam negara kasar Kdnk antara 6.7 dan 7.5% tahun depan. Dan fokus kepada pertumbuhan domestik, and then kita juga memfokus kepada inisiatif ke arah menarik FDI untuk ke Malaysia. Jadi kalau kita lihat data ekspor menunjukkan pertumbuhan yang merangsangkan bagi suku tahun ketiga, dan sebab itulah saya yakin dan optimis bahawa pertumbuhan tahun hadapan adalah positif. Bercakap selepas menjadi tetamu Selamat Pagi Malaysia, beliau menyuarakan keyakinan kerajaan masih mampu untuk menambah sebarang peruntukan tambahan. Yang disebut oleh Yang Berhormat Menteri Keuangan, kita untuk 2021, defisit bajet yang kita sasarkan ialah defisit 5.4%. So ia bergantung kepada keadaan ekonomi pada masa tersebut, dan berdasarkan kepada defisit semasa dan juga defisit untuk tahun hadapan, kita masih mempunyai ruang untuk kita melaksanakan apa-apa keperluan bagi membantu rakyat, perniagaan dan mempertahankan ekonomi kita.